Sambutan Hari Warga Emas dan Hari Kanak-kanak Peringkat Kebangsaan diraih setiap Oktober saban tahun. Dan tahun ini, negeri Johor dipilih untuk menjadi tuan rumah. Butirannya bersama wartawan Anas Matno di Pusat Konvensyen Antarabangsa Persada Johor. Silakan. Terima kasih Miza di Bilik Berita Angkasa Puri. Berlintas secara langsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Persada Johor-Johor Bahru pagi ini bersempena dengan sambutan Hari Warga Emas dan Hari Kanak-kanak Peringkat Kebangsaan 2015 yang akan berlangsung pada bila-bila masa sahaja lagi. Dan pada ketika ini dapat disaksikan keberangkatan tiba Duli Yang Maha Mulia Raja Zarid Sofia binti Almarhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor. Menanti ketibaan ialah isteri Tunku Mahkota Johor Cik Puan Khalidah Bustamam dan juga Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim. Setibanya mereka nanti ke Persada, kumpulan akan berarak untuk sesi bergambar di hadapan Dewan di Pusat Konvensyen Persada ini. Dan kemudian akan berarak mengelilingi booth-booth pameran di luar dewan ini sebelum berarak masuk ke pentas utama. Dan sedikit mengenai program yang berlangsung sejak dua hari ini, sambutan Hari Warga Emas dan Hari Kanak-kanak Peringkat Kebangsaan bertemakan Sayang Kamu ini telah bermula sejak semalam, melibatkan aktiviti seperti pameran karikatur dan juga lukisan, selain pameran gerai-gerai daripada pelbagai agensi kerajaan dan juga swasta. Manakala pada sebelah pagi tadi berlangsungnya senam seni dan juga kayuhan sayang yang melibatkan golongan warga emas dan juga kanak-kanak. Dan selepas peresmian nanti turut berlangsung majlis penyampaian anugerah pingat Hang Tuah bagi kanak-kanak dan anugerah khas warga emas bagi warga emas, selain anugerah-anugerah lain yang di mana Duli Yang Maha Mulia Raja Zarid Sofia binti Almarhum Sultan Idris Shah berkenan untuk menyampaikan anugerah-anugerah tersebut. Dan ketika ini kami masih menanti keberangkatan tiba masuk ke Dewan Utama. Ketika ini Raja Zarid Sofia bersama dengan kumpulan tetamu kehormat sedang melawat tapak pameran, dan juga orang tetamu kehormat turut mengiringi Duli Yang Maha Mulia Raja Zarid Sofia. Dan dijangkakan seramai 2,500 orang tetamu dari seluruh negara berada di dalam dewan ini sejak pagi tadi untuk sama-sama meraihkan sambutan Hari Warga Emas dan sambutan Hari Kanak-kanak Peringkat Kebangsaan ini. Dan sedikit mengenai sambutan Hari Kanak-kanak, ia mula diraihkan pada tahun 1960 setiap tahun, setiap kali bulan Oktober. Dan juga sambutan Hari Warga Emas pula mula disambut pada tahun 1999 juga pada bulan Oktober. Ketika ini kumpulan masih lagi sedang melawat ke tapak pameran sebanyak 20 gerai yang ada di ada dah. Sesi bergambar masih sedang berlangsung sebenarnya, melibatkan tetamu kehormat bersama dengan Duli Yang Maha Mulia Raja Zarid Sofia. Dan kami masih menanti keberkatan tiba Duli Yang Maha Mulia Raja Zarid Sofia ke dewan ini. Dan saya kira ini saja yang dapat saya kongsikan di dalam Dewan Pusat Konvensyen Antarabangsa Persada Johor ini. Kembali semula bersama Miza di Bilik Berita.